nak panggil mufti pula nasihatkan aku. Kesian. Well, I belum depressed. You can check my mental is still okay. Kau yang sakit. Dah ada ura-ura mufti nak panggil Azmi kerjaan itu untuk. Saya tahu saya selalu ditegur oleh mufti. Jadi tak payah cakap mufti manalah. Melabelkan saya apa juga istilah di sisi Islam tentang apa yang saya lakukan. Memang dah viral dah pun. Tapi saya maafkan mufti ni sebab saya rasa mufti ni dia ada banyak lagi masalah-masalah orang Islam di Malaysia ni yang mufti ni tak buat kerja. Dia tak sibuk hal Azwan Ali. Hello mufti. Boleh tak kau memperbetulkan 1001 permasalahan orang-orang Islam di Malaysia daripada kau sibuk nak tegur Azwan Ali? Bak kata lagu apa tu? Abang nak tegur. Abang nak tegur. Jadi jangan tegur lah, buang masa je.